Kejuaraan bawah 16 tahun Konfederasi Bola Sepak Asia AFC Tajikistan mencipta sejarah layak ke final buat julung kali selepas menewaskan juara dua kali Korea Selatan 7-6 menerusi penentuan sepakan penalti setelah masing-masing terikat satu sama dalam aksi sebenar perlawanan separuh akhir di Stadium Majlis Bandaraya Petaling Jaya malam tadi. Tajikistan terlebih dahulu di depan seawal minit kedua menerusi jaringan Fazlwiv Ozobek yang menolak masuk bola sepakan percuma Zabirov Nidoyor, manakala Korea Selatan menyamakan kedudukan pada minit ke-38 hasil tandukan Yun Sok-ju dari sepakan sudut. Namun tiada tambahan gol selepas itu walaupun banyak percubaan dilakukan kedua-dua pasukan. Aksi penentuan penalti memihak kepada Tajikistan. Selepas tarikat 6 sama, penjaga gol Tajikistan Mukhridin Kasanov menyelamatkan sepakan Sun Ho Jun sebelum Muhammad Rasul Lifualif pula memastikan sepakannya menerjah gawang Korea Selatan untuk membawa Tajikistan ke final.